Okay, assalamualaikum dan salam sejahtera. Hello everyone. Today sekarang ni aku tengah record video behind the scene untuk video baru aku, iaitu RGB ring light unboxing. Benda tu lah aku tengah buat video sekarang ni. Ni adalah video behind the scene, ya. So, apa yang kita nak tengok dulu? Let's go. Okay, inilah barangnya. Aku akan unboxing RGB LED soft ring light. Oh tidak, tak comel dah nampak. Actually aku tak buka benda ni sebenarnya, tapi jadi kita acah-acah lah. Ni barangnya. Okay, tengok aku dah pasang, dah test apa semua. Jadi aku kena disassembly balik lah benda ni. So this is my main camera, iaitu Sony Xperia 10 Mark II. This is the tripod. Okay. And aku pakai dua setup kamera. Satu lagi camera phone, and satu lagi GoPro Hero 9A Black. Oh, for the audio, I'm using MURAH BAWAH RM40. As you can see this is the push back. Comel jadi. Ni antara lavalier mic budget lah yang korang boleh beli. Panjangnya memang panjang. Okay. Aduh, tengok lagi. Tak ada, belik muzik. Aduh. Ni mikrofon aku MURAH BAWAH RM40. Wah, kata akhir aku guna ni. Lama tak guna ni. Terbelik habis je. Sebab dia wayar dia panjang doh. Secah. Micin gesah. Okay guys, jadi aku dah set up meja untuk aku buat unboxing. Okay. Ni camera is rolling di meja dia. So, tapi sekarang ni the main problem is belak. Okay, the main problem is aku nak aku nak buka balik disassemble benda ni. Actually tak berjaya. Tak berjaya engkau. Ni dia. Aku nak disassemble balik. Tapi the main problem is actually aku kena cabut kat sini, kat bahagian ni. Aku kena cabut, tapi aku dah cuba sebaik mungkin, tapi tak boleh ya. Kecewa man. Dia macam dia dah begitu ketat tau. Sangat mengecewakan. Aku tak boleh buka benda ni. Jadi aku cancel je lah video unboxing. Jadi aku just aku just straight to the review je lah. Okay, so jadi itu saja video untuk aku. So sampai di sini saja, kita akan berjumpa. Berapa kali aku nak ulang ni? Jadi bila dah ada ring light macam ni, aku rasa aku kena create satu account TikTok lah. Aku kena buat lagu TikTok menari-menari itu. Jadi sampai itu sahaja video aku kali ini. Jangan lupa tekan like dan subscribe. Subscribe dia gratis. Semoga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum. Yeah, man. Woohoo. Ini level dia, mat. Cukup mida. Tanyakan kepada yang terlibat. Jadi aku rasa itu saja untuk video behind the scene kali ini. Aku tak tahu aku rasa macam video ni not the best lah. Yalah. Entahlah, aku rasa macam banyak masalah sikit. Aku tak mahir sangat lagi buat video, and I pray for the best.